Dalam kalangan lima tu, ada pula Nabi yang lebih lagi. Nabi Muhammad SAW. Begitulah sunnatullah Allah Ta'ala buat. Suatu perkara tu, akhirnya ada lebih bermanding yang lain. Tujuan apa dia? Nak menyatakan keistimewaan benda tersebut. Kalau benda ni sama, tak ada istimewa lah. Kita duduk dalam kelas pun ada. Ketua kelas. Kita ada orang-orang oh, istimewa. Sebab apa? untuk menyatakan kelebihan sesuatu perkara tersebut. Begitu juga Allah Subhanahu taala lebihkan 10 Hijjah yang terawal ni berbanding hari-hari yang lain. Allah Taala sebut dalam Al-Quranul Karim wal fajr wa layalin ashr washa'i wal watr Wal demi fajar dan demi walayalin ashr 10 malam wasyaf'i wal wat dan genap dan witi Apa yang dimaksudkan melalui firman Allah Subhanahu taala tadi? Kalau kita tengok kitab-kitab tafsir walayalin as. Apa dimaksudkan walayalin as 10 malam? Ada dua pandangan ulama. Ada banyak pandangan. Pandangan besar ada dua pandangan ulama. Majoriti ulama berpandangan walayalin as 10 malam tu bermaksud 10 malam pertama bulan Zulhijjah. Disebutkan oleh Allah Taala kelebihan dia. Ada pandangan lain mengatakan 10 malam terakhir bulan Ramadan. Tapi majoriti para ulama ahli tafsir <coughs> dan disebutkan juga oleh al Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala dimasukkan malam 10 itu adalah malam 10 Dhul Hijjah. Allah Ta'ala bersumpah dengan 10 malam Dhul Hijjah. Nak menyatakan kelebihan. Wasyaf'i wal wat Apa masuk wal fajr? Ada beberapa riwayat daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Antara riwayat daripada Ibn Abbas Wal Fajr masuk dia hari Pagi Fajar Ketika Yaumul Adha Nak menyatakan kelebihan Fajar tu Fajar bila? Fajar ketika hari Aidil Adha Wasyaf'i wal Watr Demi genap Demi 10 hari tu Dia ada hari genap Dia ada hari ganjil Wal Watr Hari yang ganjil tu satu, satu tafsiran para ulama dan majoriti para ulama seperti mana disebutkan oleh Al-Qurtubi dan lain-lain dan itulah pandangan yang dipilih oleh ulama walayalin as bermaksud 10 malam dalam bulan Zulhijjah 10 malam terawal bulan Zulhijjah Allah Taala bersumpah dan Allah Taala tidak akan bersumpah kecuali ia satu perkara yang penting dan satu perkara yang sangat sangat mustahak kepada kepada kita Kenapa dia sebut malam? Adakah tidak ada kelebihan pada hari-hari 10 terawal bulan Dhul Hijjah? Biasa orang Arab ni dia akan sebut malam. Kalau benda benda berkaitan dengan Islam ni dia akan sebut malam. Sebab apa? Sebab hari dalam Islam bermula pada waktu malam. Start pada maghrib sampailah kepada maghrib pagi esok. Karena itulah disebut walayalin ash. Seperti kita boleh tengok banyak ayat-ayat Al-Quran Al-Karim Allah Ta'ala sebut Wa idh wa adna Musa arba'ina laylah Ketika Allah Subhanahu Wa Ta'ala nak berikan kitab Taurat kepada Nabi Musa Allah Ta'ala suruh Nabi Musa bermunajat di Tursina Lalu Allah Ta'ala buat perjanjian dengan Nabi Musa Selama 40 hari Nabi Musa kena beribadat mulai mula 30 hari Wa atmam ha Kemudian dilengkapkan 10 hari lagi jadi 40 hari Allah Ta'ala sebut arba'in laylah 40 amalan. Kenapa sebut malam? Benda-benda berkaitan dengan Islam, benda-benda berkaitan dengan agama disebut malam sebab itulah bermulanya hari dalam Islam. Malam walaupun Allah Taala sebut 40 malam, bukanlah bermaksud malam dia hanya bersifat ibadat. 40 harilah lah Nabi Musa duduk di Bukit Tursinah. Walaupun disebut hanya disebutkan malam saja. Begitulah Allah Taala sebut walayanil ash. Dan 10 malam terawal daripada bulan Dhul Hijjah. Kenapa 10 Dhul Hijjah ni ada kelebihan yang besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala? Kerana ada hari-hari yang sangat-sangat penting dalam bulan Dhul Hijjah tersebut. Dan 10 Dhul Hijjah tersebut. Yang pertama disebut sebagai hari At-Tarwiyah. Kita kenal hari hari Tarwiyah. Gapa dia hari Tarwiyah? Hari 8 Dhul Hijjah disebut sebagai hari tarwiyah. Hari tarwiyah ni kenapa disebut sebagai tarwiyah? <coughs> Ada dua pandangan seperti mana disebutkan oleh Al-Imam Al Ibn Qudamah dalam kitab Al-Mughni dia disebut kenapa disebut hari tarwiyah? Tarwiyah ni boleh jadi bermaksud uh, kerana ya tarawuna. Kerana pada kesa ke hari jemaah-jemaah haji ni dia nak pergi ke Arafah. Jadi pada air kelapa ni dia mempersiapkan air. Sedia bekal air untuk nak pergi ke nak pergi ke Arafah, nak bermal nak duduk di Arafah, nak wukuf di Arafah. Jadi bila sediakan air tadi, tu dia panggil yatarawun, yatarawuna dalam bahasa Arab. Tarwiyah. Mempersiapkan bekal air. Yang kedua, tarwiyah ni juga disebutkan oleh Al Imam Ibnu Qudamah juga dengan maksud <coughs> Nabi Ibrahim AS Ketika mana Nabi Ibrahim di mendapat mimpi Mimpi tersebut Menurut Ibnu Qadam, Mimpi tersebut pada Lapeh Zul Hijjah Jadi Bila dia bangun pada Lapeh Zul Hijjah Dia berfikir Mimpi semalai tu Sebagai satu Mari daripada Allah Ta'ala aku Mari daripada setel aku jadi benda tu bermain dalam fikiran dia. Tu dia panggil tarwiyah. Antar sebab dipanggil sebagai tarwiyah. Cuma majoriti para ulama menyatakan tarwiyah ni kerana pada hari tersebutlah jemaah haji mempersiapkan air untuk pergi ke untuk diwukuh di Arafah. Nabi sallallahu sallallahu anshallah sebut dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari, Muslim dan lain-lain. عن ابن عباس رضي الله عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من ايام ال... العمل الصالح فيهن احب الى الله منه في هذه الايام العشر، قالوا ولا الجهاد في سبيل الله، قال ولا الجهاد في سبيل الله، الا رجل خرج بنفسه وماله ولم يرجع من ذلك بشيء اخرجه البخاري وابو داود والترمذي وابن ماجه واحمد. Nabi sebut dalam satu hadis yang dikatakan oleh Alim oleh Ibn Abbas. Nabi sebut mamin ayamin. Tidak ada satu hari pun yang mana al-amal salih, amalan salih fihinna yang dilakukan pada hari tersebut ahabu ilallah minhu. Lebih Allah Taala suka, lebih Allah Taala cintai fi hadil ayami al ashr pada sepuluh hari tersebut, pada hari yang sepuluh tadi. Tidak ada satu amalan pun yang dibuat oleh anak Adam. Malaikat Allah Ta'ala suka sekiranya apa ni tidak ada hari yang anak Adam buat amalan soleh melebihi lagi Allah Taala suka bermanding 10 10 hari Zulhijjah tersebut. Qalu sahabat tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. jihad fi sabilillah. Wal jihadu fi sabilillah. Jihad pada jalan Allah pun tak sama juga ke ya Rasulullah. Nabi kata wal jihad fi sabilillah. Dua tiga kali dalam riwayat lain disebutkan para sahabat tanya dua tiga kali. Wal jihad fi sabilillah. Sebab berasa pelik lah. Sahabat berasa hebat sangat hari tersebut. Nak confirm balik dengan Nabi SAW. Nabi kata, Walal jihadu fisa Jihad pada jana Allah pun tidak akhir. Okay? Sama seperti mana kelebihan pada hari tersebut. Illa, Nabi kata, kecuali, Rajulun kharajah bin nafsihi wa malihi. Seseorang yang dia keluar untuk berjihad, dengan diri dia, dia keluar bawa diri dia, wa malihi. Dia keluar bawa harta benda dia. Walam yarji' min zalika bisyait tapi dia tidak kembali bawa apa-apa pun ada dua tafsiran para ulama Ibnu Ibn Bat Ibnu Batta sebut <coughs> tidak kembali bawa sesuatu ni maksud dia dia hidup tapi harta dia dia tak bawa balik ghanimah pun dia tak bawa, dia tak bawa balik tu tafsiran pertama yang kedua ada sebagai, sebagai ulama menyatakan bahawa walam yarji min zalika maksud harta dia tak balik diri dia sendiri pun tak balik dia syahid pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau setara tu Bahawalah mungkin sama atau lebih lagi berbanding amal soleh dilakukan pada 10 awal bulan Zulhijjah. Kita ni gomo apa ni? Kalau 10 malam terakhir kita gomo lah dak? Ramadan. Habis ibadat kita buat. Siapa tak tidur malam kita buat. Ni juga sama. Bahkan Allah Taala sebut benda ni dekor ajalah ditafsirkan oleh para ulama dan hadis Nabi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebut jelah benda ni apa ni Tetap kelebihan orang beramal pada 10 hari terawal bulan Zulhijjah Had <coughs> antara amalan-amalan yang boleh kita lakukan amalan-amalan yang afdal untuk dilakukan suatu 10 Zulhijjah seperti mana disebutkan oleh para ulama. Yang pertama, ni saya baca tulisan Syekh Abdullah Al-Fauzan. Dia himpun hadis-hadis berkenaan uh, Zulhijjah, berkenaan 10 Zulhijjah. Tentang kelebihan-kelebihan 10 Zulhijjah, tentang amalan-amalan yang sepatut dilakukan, antara dia sebut al-iktsaru min nawafilish Yang sepatut kita buat memperbanyakkan amalan-amalan sunat, semai-semai sunat memperbanyakkan semai sunat wasadaqah dan memperbanyakkan sedekah wasairil amal dan memperbanyakkan amal-amal salih yang lain seperti menghubungkan silaturahim bertaubat kepada Allah dan macam-macam lagi amalan yang sepatut dilakukan yang kedua al-iktharu min zikrillah taala wa takbiri wa tilawati kitabih kena memperbanyakkan zikir memperbanyakkan takbir dan memperbanyakkan tilawah membaca ayat-ayat al-Quranul Al Karim yang ketiga asyiamu fa inna is al-di di sa'i al-hijjah wa illam yathbut fihi fi hadalilun bi khususi fil ashr puasa ada orang tanya saya adakah kelebihan berpuasa sepanjang tak 1 sampai 9 Zulhijjah pertama tidak ada wariq daripada nabi sallallahu alaihi wasallam nabi puasa lagu tu yang kedua tidak ada kelebihan yang khusus disebutkan oleh rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang adanya hanya kelebihan secara umum seperti Nabi sebut tadi. Amalan amalan soleh, apa saja amalan soleh, termasuk dalam hadiah umur tadi. Tapi kita nak kata adanya kelebihan khusus puasa start daripada 1 Zulhijah hinggalah 9 Zulhijah, maka tidak ada puasa yang khusus kecuali puasa 9 Zulhijah tu je. Ada hadis riwayat Muslim Tetap puasa hari Arafah. Mengapukan dosa setahun yang lepas dosa, setahun setahun yang akan datang. Itu ada hadis dia, dia akan oleh alimah muslim. Puasa secara betul-betul atau tidak ada diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang kelebihan secara khusus. Begitu juga puasa hari tarwiyah. Hari kelapan kelapan Zulhijjah. Tidak ada satu pun apa uh, ni hadis atau riwayat khusus daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang kelebihan tersebut. Ada hadis disebut kata tentang puasa uh, tarwiyah tadi. Cuma hadis tersebut adalah hadis yang sangat-sangat dhaif -sangat dan hadis yang dipertikaikan oleh oleh para ulama. Bekal yang kedua At-targhib fi al-udhiyah wa <tuh> bayanu fadliha. Galakkan supaya melakukan korban dan kelebihan melakukan ibadah korban tersebut sendiri. Tidak ada satu pun amalan yang lebih baik yang dilakukan pada hari nahar pada hari Aidul Adha melainkan amalan menumpahkan darah Nabi sebelum habis. Melainkan amalan ibadah korban kepada kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pertama, kita kena tahu ibadah korban ni dia jadi lebih kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam buat benda tu. Bila Nabi buat, jadi sunnah kepada kita dan ia satu perkara yang lebih. Kedua, tidak ada satu pahadiah yang khusus yang menyebutkan tentang kelebihan tertentu yang melakukan ibadah korban. Kalau kita tanya orang tu tua-tua dulu tak? Bapa buat ibadah korban Dan kira kata dia oh, Jadi kendera air Di titian sirak Jadi Kalau lah Saya ingat masa kecil-kecil dulu Korban ni kena buat Biar tu cukup tujuh gear Kalau tau buat cukup tujuh gear Maka Tak ada kendera air lah Kalau buat negi aja, je oh, Tak lengkap lah. oh, Jadi kena buat cukup tujuh giat bawalah benda tu akan jadi akan jadi tunggangan kita pada pada hari akhirat. Pertama, tidak ada hadis yang sahih yang menyebutkan tentang kelebihan khusus ibadah korban. Kalau mana-mana hadis sebut siapa buat ibadah korban akan dapat suka-suka, maka hadis sebut adalah hadis tidak sahih. Tidak sabit pada Nabi SAW. Hadis tertentu ibadah korban akan menjadi tunggangan pada hari, hari kiamat. itu juga tidak ada hadis yang sahih. Al-Imam Ibn Arabi sebut, tidak ada satu pun hadis sah Ibn Arabi sebut dalam kitab dia Aridatul Aridul Ahwadi Aridul Ahwadi Dia sebut Tidak ada satu pun hadis sah Daripada Nabi SAW Tentang kelebihan secara khusus Orang yang melakukan ibadah korban Kelebih umum tak ada Nabi SAW buat Bila Nabi buat lebih dah bagi kita Yang kedua Al-Imam Ibn Salah pun pernah sebut Bahawa hadis Ibn Salah sebut Ibn Salah ni Soal ulama hadis seorang tokoh hadis dan boleh katakan majoriti kitab-kitab ulum hadis yang kita belajar pada hari ini ni hasil dia adalah daripada kita al-Imam Ibnu Salah kitab Muqaddimah dia. Bila ditanya kepada dia berkenaan uh, hadis binatang korban akan menjadi tunggangnya pada al kiamat, dia kata aku tak tahu hadis tersebut. tidak dia ketahui hadis tersebut ada dia daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana dinukil oleh Ibn Hajar dalam Talkhis al al-Habir al dia disebutkan perkara tersebut. Jadi kita buat ibadah korban kerana itu galakkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun Nabi sallallahu tidak sebut secara khusus gap dia yang kita akan dapat melalui ibadah korban yang kita buat, tapi oleh kerana Nabi sallallahu buat maka itu sudah menjadi satu perkara yang cukup besar dah bagi kita. Bahkan ibadah korban ni dia satu ibadah yang bukan saja umat kita je buat. Semua umat beragama yang beragama samawi mereka akan melakukan ibadah korban. Allah Taala sebut tak, dalam Al-Quranul Karim: Karim walikulli ummatin ja'alna man sakal liyadhkuru smallahi ala ma razaqahum min min bahimatil an'am surah al-hajj walikulli ummah setiap ummah ni ja'alna man saka. kami jadikan untuk mereka ada satu ibadat dengan cara menyembelih Yadkurusmallah Supaya mereka menyebut nama Allah Alama razaqahum Terhadap rezeki yang diberikan oleh Allah Ta'ala kepada mereka Mimbahi matil an'am Daripada kalangan binatang-binatang ternak yang, yang mereka korbaikan Sejak daripada zaman Nabi Adam AS Hinggalah kepada zaman Nabi kita SAW Ada ibadat-ibadat korban Yang Allah Ta'ala fardukan kepada Umat-umat terdahulu Dan kita kena tahu bila sebut korban ni Apa dimaksud dengan korban Quran ada sebut perkataan korban. Watlu alaihim naba'a bani Adam bil haqq id qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al akhar. tak sebut korban di dalam al-Quranul Al Karim. Bila kita sebut korban asal dia perkataan bahasa Arab, dia bermaksud suatu amalan yang kita buat yang boleh mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala amalan kita buat untuk kita mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan amalan korban ni juga dilakukan bukan setakat dalam agama kita. Orang-orang ajar sesat pun buat benda ni. Kita tengok dak. Seingat saya lah dulu-dulu, lain tak ada dah. Dulu-dulu orang tua-tua dulu. Dia suka korban dia tempat kita panggil pun busuk. Korban ayah ke, Korban kambing, kau. bahkan dulu kalau kita belajar silat, dia ada hari khusus, kita akan korban binatang hari itu. Untuk dapat kelebih-kelebih kelebihan lah, kita korban binatang. Sebab apa? Dengan korban tersebut, yang dia buat, dia ada harapan, dia ada kepercayaan akan mendekatkan diri dia kepada kalau dia korban untuk busuk tadi, penjaga busuk tadi lah, dia nak dapat kelebih kelebihan tadi. Dan begitu dah juga korban dalam agama kita ni. Sebab itulah korban ni Allah tak sebut liaz kurus Untuk disebut nama Allah. Ada orang yang melakukan korban tapi bukan untuk nama Allah. Untuk tok wali tok wali sekir -sekir, dia melakukan ibadah korban. Ibadah korban yang Allah Ta'ala ajar liaz kurus alik. kurus ma ala ma razaqhum. Rezeki Allah Ta'ala bagi kepada kita binatir-binatir tadi tu Kita sebut nama Allah dalam Ibadah korban yang kita buat Nabi SAW sebut daripada Anas Anas meriwayatkan daripada Nabi SAW Dhan Nabi SAW Bikab syaini am lahaini akranaini Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim hadinya panjang. Anas sebut Nabi dha menyembelih atau Nabi berkorban bikab syaini, dua ekor kibas Amlahaini Amlahaini uh, Binata binatang yang putih tu lebih banyak berbanding bulu putih dia tu lebih banyak berbanding itu akranain dan juga yang mempunyai dua tanduk hadis riwayat al-bukhari dan muslim anak kata nabi biasanya bila nabi nak korban ni nabi akan korban kibas ni sebab itulah mazhab malik dia kata kita sembelih ad-dhanu ni lebih baik lebih baik lagi berbanding binatang-binatang lain ad-dhanu ni asal dia beri binatang-binatang yang super B. Kibah super B, ada beradik B lah Allah nu. Ha oh, ni lah paling afdal sekali Anas apa ni? Imam Malik kata. Sebab apa? Hadis hadis Nabi, Nabi sembelih kibas. Berbanding kambing, kibah lebih lebih utama lagi. Berbanding unta, kibah lebih utama lagi. Berbanding lembu, kibah lebih utama lagi. Ni bagi alimah Malik lah. Tapi majoriti para ulama mazhab tiga, tiga mazhab, mazhab kita mazhab Uh, apa ni Abu Hanifah mazamah kata dak hak hak terbaiknya hak mana lebih besar lagi uh, sebab itulah dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sebut tentang kelebih lagi jumaat, orang yang jumaat dak orang sampai awal jumaat gapo dia kelebih dia orang sampai lewat gapo dia dia dapat Nabi sebut gapo dia uh, Nabi sebut uta dulu budnah Nabi sebut uta patut Nabi sebut lembu Siapa lah telur, Nabi sebut Uta Nabi sebut dulu. Kenapa Nabi sebut Uto? dulu? Seperti mana Korobah uh, Bibudnah Bibunah Nabi sebut. Seperti mana dia Korobah Uto. Kenapa Nabi sebut Uto dulu? Itu nak menyatakan Uto tu yang paling utama sekali. Uto lah yang paling lebih sekali. sebab itulah mazhab, tiga lagi mazhab selain pada mazhab Malik, dia kata oh mana lebih besar, lebih banyak dapat manfaat kepada kepada orang lain. <coughs> Bila kita sebut tentang ibadah korban, beberapa perkara yang kita kena tahu lah. Bahawa ibadah korban itu sendiri, kita menopohkan darah, kita semelih darah, kita semelih binatang, kita semelih haiwan. Itu sendiri adalah satu ibadah Jadi, ada orang ni, dia tak saya semelih. Dia sedekoh ya. Saya tak semelih binatang, tapi saya sedekoh. Kalau saya bahagi 800, saya sedekoh 800 duit. 800 Dia rasa, bila sedekoh 800 tu kak, orang lebih ramai lagi dapat manfaat. Kalau daging ni sembelih daging ni daging lah boleh dapat. Tapi kalau bagi duit macam-macam boleh beli. Macam-macam keperluan boleh dapat. Jadi tidak sama. Walaupun nilai dia sama tapi walaupun apa ni? kuantiti dia sama tapi kualiti dia tidak akan sama. Dia seduk korbak kita kena keluarkan duit kita dah. Yang kedua menumpahkan darah tu sendiri adalah perkara yang ibadat dalam Islam menumpahkan darah kerana kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Menumpahkan darah orang pun jihad sebagai contoh. Oh, jangan salah faham pula ni. <tuh> <guluh> jihad sebagai contoh, perilah, tumpah darahlah. Tapi kerana Allah, maka ada kelebihan dia. Menumpahkan darah binatang juga ada ada kelebihan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tidak akan sama. Begitulah juga kalau kita nak sebut tetap korban ni banyak sangatlah Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam korban itu dengan tangi kita sendiri, semilas sendiri. Korban itu kita tengok kadang-kadang kita ni dia baik korban ni. <coughs> saya sebut awal tadi syarat paling utama sekali Nabi Sallallahu apa ni Allah Taala sebut untuk ibadat korban ni apa dia? Allah Taala sebut tentang kisah dua anak Adam tadi. Watlu alaihim naba abna Abnaa Adam abil haqq izqara ba qurbanan fatuqabbala min ahdima walam yataqabbal min al-akhar. Qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Dua anak ada dia melakukan korban. Kenapa seorang ni diterima kenapa seorang tak diterima? Ada yang kata yang diterima tu Habil, ada yang kata tak diterima tu adalah Qabil. Kemudian tidak ada riwayat sahih tentang nama dua orang tadi tu. Kenapa hok ni diterima kenapa hok ni tak diterima? Dua-dua buat ibadah korban. Apa oh, ni sebenarnya kita takut sebenarnya? Semua buat ibadah korban. Buk bukan semata-mata ibadah korban tu yang kita buat. Nak tahu timur ke tidak timur, tu paling betul sekali. Gak pada syarat dia. Inna ma minal muttaqin. Allah Ta'ala hanya timur ibadah korban tadi. Dah ulama sebut semua ibadah-ibadah lain. Minal muttaqin daripada orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. ni kalau kita ngaji Basara Jalil Arab hasr. Untuk menunjukkan bahawa tak ada benda lain. Tu aja. Hanya daripada orang bertakwa saja Allah Taala terima ibadah korban yang dibuat. Kenapa Habil Allah Taala terima? Kenapa Qabil tidak terima? Sebab Habil muttaqin. Sebab Qabil tidak muttaqin. Hak ni perkara paling penting sekali. Sebab itulah kita tengok kenapa puasa ni mendidik kita supaya kita menjaga bertakwa. La'allakum tatakun. Sebenarnya dia ada retetan untuk kita melakukan ibadah haji tadi. Puasa ni. Sepatut gitu. Ha, itulah kita pilihnya. Kenapa? Kalau kita tengok rewat ya, Kobi ni pula tak diterima. Habi ni. Apa ni? Diterima. Saya tak ingat dah makna dia. gabung dia sebenarnya buh nama tu pun tidak ada dari sunnah pun tidak ada dalam hadis nabi tidak ada dalam ayat quran pun atau riwayat israiliyat ada banyak riwayat israiliyat tentang cerita tadi antara riwayat israiliyat sebut apa dia kena melakukan ibadah korban tadi tu ada kata kena nak nikah hal ni minat ke habis minat kau, apa ni qabil lah qabil lah masalah qabil tak sah nikah dengan adik yang keluar sekali dengan Habil. Dia nak nikah adik yang keluar sekali dengan dia. Apa yang sekali keluar dengan dia. Tidak ada satu pun riwayat sahih. Atau riwayat Israeliyat. Dia korban ke apa dia? Ada kata orang ni korban kambing. Ada kata orang ni korban sayur-sayur. Atau pun tidak ada riwayat sahih. Nabi tak ada sebut satu pun hadis tentang cerita Habil dan Qabil ni. Kecuali satu hadis yang Nabi sebut. Tu pun Nabi tak sebut nama. Nabi hanya sebut tetap orang yang membunuh tadi tu anak Nabi ada, kali pertama dia bunuh tu semua dosa-dosa yang membunuh selepas dia ditanggung oleh anak Adam. Tu je hadis yang Nabi sebut tentang anak Adam. Tidak ada hadis riwayat sahih yang lain berkenaan kisah kedua anak Adam tadi. Dan dia paling penting sekali gap dia. Innamal taqabbalullahu minal muttaqin. Hok lain-lain tu kita mesti ada duit, kita mesti nak korban ni. Pisah kita siadah. ada. Gap dia lagi. Asah parah dah. Tapi muttaqin, Takwa tu... Kita siap ke tidak? Setahu mana kita letak takwa? Takwa ni payuh ni. Nak rapat benda ni. Sebab itulah... Kadang-kadang kita tanya orang ni... Bapa buat ibadah korban? Macam-macam. Sebab orang buat ibadah korban. Ada buat sebab orang buat. Kita buat lah. Ada kata... Bapa buat? Sebab kita ada duit lebih. Oh, kita buat lah. Sebab nak makan daging. Macam-macam sebab. Dan kalau kita tanya... Bapa Kadang-kadang sebab murah. Bapa buat ibadah korban di Kemboja sebagai contoh. Oh, sebab murah. Bapa buat uh, Palestin kau buat sini. Uh, ada kadang, kadang sebab murah. Ada kadang-kadang sebab sana lebih memelukai. Semua hak penting sekali ke dah Takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Madrasah Ramadan tu. Sebagai persediaan takwa kita ni. Allah oh, taklah buat proses oh, okay. <laughs> lama. <laughs> ha, sebab tu lah Sepuluh awal tu Dia nak meningkatkan balik Ibadat um, Apa ni Bulan puasa tu Kita ibadat-ibadat kuat Berhenti tak Lepas tu Nabi pun bagi kerbe Apa ni Start awal Zulhijjah Supaya kita kuat balik lah Galakkan balik Supaya kita mempersiapkan balik takwa kita Nak menghadapi Korban tu ha, oh, Tapi masalah kita gitulah. Tak ada persiapan takwa dalam diri kita. Dan Allah Taala sebut banyak tempat tentang takwa ni. Allah Taala sebut tentang sebab tu lah saya suka bila sebut bab korban saya suka sebut bab takwa. Sebab jari sangat orang sebut. Ayat-ayat lain Allah Taala sebut, "Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Siapa-siapa yang mengagungkan syiar Allah, korban termasuk syiar Allah. Fa innaha min taqwal qulub. Sesungguhnya apa ni? dia mengagungkan tadi tu bersumber kepada hati yang bertakwa kepada Allah. Macam mana nak lahir ke hati yang bertakwa? Kita kena rasa ibadat korban kita buat ni nak mengagungkan syiar Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan semata-mata tengok orang buat kita pun buatlah. Bukan semata-mata sebab sana murah lembu kita pun ambil. Bukan semata-mata sebab kita ada duit lebih. Tak. Sebab kita nak mengagungkan syiar Allah Subhanahu Wa Taala. Oh ni payah nak boleh ni. Perintah Allah Subhanahu Wa Taala ni. Tu Perikat pertama kepada takwa banyak lagi perikat-perikat takwa yang yang sepatutnya kita kita persiapkan bahkan kalau kita kita boleh tengok <coughs> para salafus salih ni bila tu ayat tadi tu satu perkara sangat-sangat bila dengar ayat tadi tu sangat sangat-sangat menggerungkan bagi mereka saya tak ingat ada salafus salih bila dia nak mati dia menangis Lalu tanya kepada dia Bapa kamu menangis Dia kata Saat dia nak wafak lah Tanya bapa menangis Kerana aku teringat firman Allah subhanahu wa ta'ala Innama yitaqabbalullah minal mutaqin Allah hanya menerima amalan daripada orang yang bertakwa Aku ni nak mati dah Sepanjang aku beribadat ni Aku bertakwa ke tidak kepada Allah Sedekah syarat nak diterima ibadat adalah Takwa kepada Allah. Oh ni kita takut sekali. Duit habis kita korban, letih habis. Tapi dia timo tidak ibadah korban tadi? Oh ramai orang yang tidak mempersiapkan diri untuk uh, takwakan diri dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya ibadah kita diterima. Murah ke mahal lembu tu tak jadi masalah. Lembu murah tapi kita buat kerana takwa kita kepada Allah. Kerana nak membesarkan setara tu yang kita mampu. Boleh jadi orang yang lembu 700 boleh jadi lebih baik lagi bermanda orang korban lembu harga 1000 lembu buat you tak kena mugah pola ni 30000 sagi eh ya? boleh jadi lebih baik lagi hak tu korban tidaklah semua lagu tu boleh jadi hak korban puluh puluh ribu, sebab nak nunjuk sebagai contoh bukan sebab takwa boleh jadi hak 800 tu lebih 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 diterima oleh Allah Subhanahu oh, Wa kita kena persiapkan untuk menghadapi ibadah korban Sampai tu, pari kena siap juga. Jangan mari tak kuat saja, pari tak bawa, gapa tak bawa. Ha, kena ada berlaku lah tu. Waktu ada sudut luar dari kita, kena siap lah. Dia sudut dalamnya kita juga kena mempersiapkan diri. Untuk kita melakukan ibadat kepada kepada Allah Subhanahu hmm. hmm. Wa Taala. kita berusaha tak lah. Kalau kita berusaha tak lah. Kalau kita kita lah. ada kita lah. Kali kita buat tu kerana kita nak mengagungkan syiar Allah. Maka termasuk dia takwa. Ah oh, kita nak mengagung termasuk dalam takwa lah tu. Oh, tapi dia banyak pula kadang-kadang belah-belah kita nak mengagung mari pula. Usus-usus riak. Oh, dia akan mari. Usus-usus nak menunjuk nah. Oh tengok ni lembu saya besar, lembu awak kecil. Ah ya. oh, sebagai contoh. Dia akan kena jangkung belakolah. Takwa ni dia bersih daripada semua benda-benda tadi. Oh ni payah ni Kita tengok orang yang Tawar aku lembu 900 800, 700 Nak beli orang 900 kan Agak orang kata apa lah Kerekuk dia ni Contoh lah Mari berlaku pasal tu Tak usah beli Senyap Kalau kita tawar awak senyap kan okay? Orang kata apa lah Oh dia ni ada duit tapi Gitulah benda Nak lahir kan Kita buat tu betul-betul Kerana nak mengagumkan syi'a Allah Payah Mana? Muruk Muruk tu tak tak ada masalah dah kita mampu hak tu tapi kita buat tu kerana takwa kepada Allah hmm. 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 kita gitulah juga cuma korban kita tidak seperti korban Nabi Ibrahim kita korban lembu lembu tu boleh kita beli Ibrahim ni korban anak dia lebih besar lagi cuma kita boleh lah kata lagu tu kalau hot Nabi Ibrahim sanggup boleh korbankan anak no? kita ni lebih lagi. Ha. lebih lagi. Apa ni? Kita ni sepatutnya kalau bola lembu tu kak, cayuk molek lah. God tak ada rugi gapo pun. Cuma duit jelah, tu lah. Itulah pentingnya dalil kita nak melakukan ibadah korban. Hak lain tu banyak lagi lah hukum-hukum. Kalau nak lebih cakap tu kak, seminggu pun tak habis. Ha. Semoga sebab itulah uh, Nabi, bila Nabi korban, Nabi sebut Semoga Allah tak ngerti ibadah korban tadi Dan, jadi sunnah sebenarnya Bila kita melakukan ibadah korban Kalau orang itu buat ibadah korban Dia niatkan sekali untuk ahli keluarga dia Nabi tak semua ahli keluarga Nabi buat Ahli keluarga Nabi Dari rumah Nabi, Nabi je buat Orang lain tak buat Tapi bila Nabi semula, bila Nabi korban Nabi niatkan sekali untuk untuk orang, -orang lain Dan, masalah uh, Ada khilaf dari ulama tentang kita korban untuk orang yang telah meninggal dunia boleh ke tak? Mak kita meninggal dunia dah, kotak kita meninggal dunia dah. Kita ingat hidup dia tak pernah buat korban, kita pun nak buat untuk dia. Maka tidak ada daripada sunnah Nabi yang Nabi buatlah gitu. Ada diruatkan daripada Sayyidina Ali. Bila Nabi wafat, orang tanya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, Sayyidina Ali korban, orang tanya Sayyidina Ali. Untuk siapa korban? Dia kata korban untuk Rasulullah. Cuma hadis sebut dipertikaikan oleh ulama. Hadis sebut ada masalah. Hadis sebut dhaif dan juga tidak boleh digunakan untuk untuk berhujah. Nabi sendiri Nabi tak pernah buat. Isteri Nabi Khadijah. Isteri paling Nabi saya. Nabi tak buat korban untuk Khadijah. Kebajikan lain boleh. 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 Sedekah apa tak apa boleh. Tapi kok korban tak pernah Nabi buat. Pos darah Nabi Hamzah. Tak ada pos darah paling Nabi saya. Tapi tak pernah Nabi buat korban untuk dia Lepas oh, tu beberapa perkara Yang melibatkan ibadah korban Dan <tuh> Ini semak smart Kita tahu lah Bila kita melakukan ibadah korban Nabi kata bila Iza hilal Bila kamu melihat hilal Dan Wa arada ahadukum dan sesuatu kamu nak melakukan ibadah korban Fal yumsik Maka hendaklah dia menahir diri daripada an syarihi syarihi daripada cabut bulu dia daripada memotong kuku dia hatta yudhiya sehinggalah dia melakukan ibadah korban okey ini hadiah yang alun dia bukan oleh uh, lima muslim dan lain-lain ada tiga pandangan ulama berkenaan hadis tersebut mazhab kita adalah mazhab yang pertengahan ada pandangan yang kata wajib siapa-siapa nak buat ibadah korban Harai kepada dia Cabut rambut Atau cukur rambut kau Guti rambut kau Atau mana-mana bulu pada bahagian badan dia Dan juga harai kepada dia Memotong Memotong kuku Ini oh, mazhab Ahmad Sebab mazhab Ahmad dia kata Nabi lah situ Falyum sik Nabi sebut Kalau kita ngaji di bahasa Arab Dia Apa ni Fa'am Dia ada lam situ Depan dia tu Falyum jadi ni nak menunjukkan kepada Uh, satu tegah yang mana bila tegah eh, asal kepada larangan ni eh, dalam hadis ke dalam Quran ke asal kepada larangan dia menunjukkan kepada haram kecuali ada dalil lain yang mari membolehkan benda tersebut atau dalil lain yang mari yang menunjukkan benda tersebut bukan haram jadi mazhab Ahmad dia kata tak ada dalil Nabi kata kalau nak buat buat kalau saya buat tak payah dok Nabi semua hadis Nabi Bukan ni Nabi lari jadi dia kata ni haram. Mazhab kita mazhab petangnya eh. Mazhab Abu Hanifah, mazhab Malik dia kata dok haruh ja. Nak cabut pun boleh, tak cabut pun tak apa. Mazhab kita mazhab petangnya eh. Apa ni? Makruh kalau cabut. Kalau tak cabut tidaklah sangat menjejah ke, korban dan sebagainya. Mazhab Abu Hanifah, mazhab Malik dia kata tidak haram. Dia kata tidak tidaklah jadi satu perkara makruh kalau kita cabut boleh cabut atau tidak sebab dia kata Nabi pun pernah bila Nabi bawa binatang-binatang korban ni nak pergi ke Madinah pergi ke Mekah Aisyah sebut Nabi biasa hadiu dia panggil binatang korban yang dibawa oleh orang haji ni nak pergi ke Mekah untuk dikorbankan di Mekah dia akan pakai ke tanda kalau dia panggil tanda kalung kau jadi Aisyah kata aku pun pakai Nabi pun pakai maksud nak korbankan lah binatang tu tu sebagai tanda binatang korban Aisyah kata Nabi tidak mengharapkan apa yang Allah Ta'ala halalkan Lepas tu Hinggalah Nabi SAW Semelih Masuk dia gambar dasar tu Ada orang muslim Hak ni sebutkan oleh Ali Alimam Nawawi sendiri dalam Dari kitab majmuk dia Ni murid Aisyah kata Nabi tak haramkan Benda yang Allah Ta'ala halalkan Cukur yang buat halal Guti buat halal Waktu kukur pun halal Jadi bermaksud Benda tu dia bolehkan Oh tu dalil bagi orang yang mengatakan dibolehkan untuk cabut kuku dan sebagainya. Cuma hadis yang jelas kita tengok daripada Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam. Nabi larilah kalau semua lelaki kita uh, hindari benda tersebut. Hikmah dia gapo dia? Banyak disebutkan oleh ulama tentang hikmah. Ada dua hikmah besar disebutkan oleh ulama. Yang pertama, hikmah supaya tubuh kita ni sewaktu kita melakukan ibadah korban dia berada dalam keadaan sempurna Masuk tak ada lah kuih bulu, tak ada lah kuih kuku. Maksudnya, dia, supaya benda tersebut menjadi saksi kepada kita dalam ibadah korban kita buat dan benda tersebut dibebaskan daripada api neraka. Ada juga sebagai ulama kata, kita tak boleh kerak kuku, kita tak boleh buih bulu-bulu atau rambut ni sebab kita nak meniru orang yang haji, orang yang melakukan ihram. Cuma Iman Nawawi kata ni pandangan yang salah lah. Sebab apa? Kalau nak tiru orang ihram, banyak benda tu tak boleh buat. Bersetubuh pun tak boleh Makan minyak wangi pun tak boleh Tapi semua tu boleh berlakar Kecuali rambut ni ya, tak boleh Dan kuku Jadi tidak ada kaitan dengan Tiga orang ihram dan sebagainya Pandang lebih kuat Sebagai kita nak Bila kita melakukan ibadah korban Lebih lah bahagia badan kita ni Sebab dua tu je yang boleh tumbuh ya? Boleh tumbuh panjang tak? Tangan tak boleh tumbuh, panjil, tak, tak boleh tumbuh panjang dah Rambut ni kuku saja yang boleh tumbuh panjang Jadi waktu lah kita nak jadi saksi kepada kita sewaktu kita melakukan ibadah korban pada pada hari nahar. Setakat tu dululah lah. secara ringkas. Bukan kuliah pun, tazkirah secara ringkas untuk hari ni. Aku li qauli hadza wa astaghfirullah alazim li wa lakum <tazim> assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Berbu nak sembelih? Oh, Azuhlah. <tazim> <tazim tazim> <Udiyah> Dia kena buat undi ya lah. Kena buat undi ya. Eh? Ha, siapa kena tak lebih lagi tu? Siapa lebih reti semelih? orang oh, ni reti semelih, hok oh, lagi tak reti, nak tera aja. Oh, kena ya, bagi kau orang Tentang reti. Hati. Kena tengok siapa hok lebih apa ni? Lebih tua. Okay, okay. Siapa okay, pilih imam? Okay, siapa pilih imam lah. Siapa lebih pihak siapa lebih reti cara nak semelih? Reti dah dua. Cuma siapa lebih reti lagi? Kalau sama-sama, tengok siapa lebih tua lagi. Kalau sama juga, banyak benda lah siapa. <laughs> Last kali Ngundi lah uh, Ozzuh kau Laila taplung kau Wallah alam <laughs> Tapi saya rasa badi tak usah berlaku nak semula tu Setakat ni tak jumpa lagi <laughs> Ada? Ada? Jadi kalau orang kata lulus meles, tu kau muja. <laughs> <lagunalisai>. <packagedAUDIO> Apa tak boleh?